Assalamualaikum semua. Apa khabar kalian hari ni? Berjumpa kita sekali lagi di channel Dapur Mama Tira. Kali ni saya nak kongsikan resepi kegemaran keluarga saya, iaitu sambal goreng paru. Tak tahulah, kadang-kadang ada orang panggil macam-macam panggilan tersendiri tapi hari ni saya nak tunjukkan sambal yang selalu saya buat menjelang hari raya, style saya style saya. Bahan-bahan yang kita nak blender ialah saya gunakan 3 biji bawang besar yang saya dah potong untuk blender, dan saya gunakan lebih kurang dalam 10 biji bawang putih sederhana besar, dan saya gunakan udang kering saya lebih kurang dalam setengah genggam gitu. Saya dah haluskan dia, saya dah rendam dengan air panas perah dan saya dah haluskan dia. Saya gunakan 3 batang serai yang saya dah mayang halus, 1 inci lengkuas, 3 biji buah keras, 1 inci halia dan 1 inci kunyit. Bahan-bahan ni kita akan blenderkan dia halus ya. Bahan hirisannya saya gunakan 3 biji juga bawang besar. Saya gunakan lebih kurang dalam 7 ulas bawang putih yang saya mayang. Saya gunakan 3 atau 4 biji lada merah besar yang saya potong-potong macam ni Beberapa ulas lada cili, mungkin dalam 5-6 biji ke, ikut suka. 2 helai daun 5 perut, 3 helai daun salam segar, 2 batang serai yang saya akan titik nanti ya. Ini barang hirisan. Kemudian saya gunakan, ini bahan-bahan tambahan kita. So saya gunakan 1,5 inci gula melaka, 2 keping asam keping, 1 mangkuk santan pekat. Saya gunakan lebih kurang dalam 5 sudu lada kering blender ataupun lebih kurang dalam 1 cawan, dan saya gunakan 2 sudu besar cili sos. Kita akan masukkan kat dalam kita punya bahan-bahan tumisan tadi ya. Lebih kurang dalam 3 biji kentang. Ini saya masih rendam dengan air, saya tak nak dia lebam. So kentang ini saya potong-potong dadu. Saya gunakan lebih kurang 1 mangkuk udang yang sederhana besar. So kalau nak pakai udang berapa besar pun tak masalah, kecil pun tak masalah ya, sebab kita untuk buat perencah. Dan saya gunakan tahu kering yang saya rendam lebih kurang berapa banyak tu perempuan punya suka. Tahu kering saya rendam dan saya potong halus macam ni beserta dengan suun yang juga saya dah rendam dan saya dah toskan, kemudian saya potong-potong sikit. Saya gunakan juga 5 keping tahu yang saya dah potong-potong macam ni dan saya akan gorengkan nanti. Saya gunakan lebih kurang 1 kilo paru yang saya dah rebus, kemudian saya potong dadu macam ni ya. Okey. Dan saya gunakan juga 3 keping tempe yang saya sempat segi tu dan saya potong dadu. Kesemua bahan-bahan ini saya akan goreng satu persatu, dan bahan yang saya blender akan saya blenderkan dulu dan kita tengok caranya macam mana. Kita gorengkan kita punya tempe hingga agak garing dan ketepikan. Okay, kita gorengkan ni, saya tengah goreng tahu. Dan bahan-bahan lain kita akan goreng satu persatu. Okay, ni kita goreng tahu pula. Api kena besar. Dan bawang putih. Kacau. Okay, kita masukkan kita punya bawang tadi, bawang yang kita hiris. Kemudian kita masukkan kita punya serai. Kita kacau dia hingga agak layu. Kemudian masukkan kita punya lada blender yang lebih kurang 1 cawan tadi. Letakkan serbuk perasa, garam dan juga gula melaka. Kemudian kita akan kacau kita punya bahan tumisan ni hingga garing dan hingga pecah minyak. Kita tunggu sekejap. Kita letakkan dedaunan kita tadi, daun salam dan daun 5 perut. Udang nak letak berapa banyak terserah. Okey, so saya masukkan saya punya santan pekat. Kita kacaukan dia. Okay, saya masukkan sekali cili sos saya, lupa masukkan tadi. Kita kacau santan kita ni sampai dia pecah minyak ya. Sampai dia agak tua dan sampai pecah minyak. Baru dia akan tahan lambat basi. Kalau kita masuk sebelum santan kita tu berminyak,
nanti kita punya sambal cepat basi. So macam ni kita tunggu dia sampai dia berminyak. Okey, saya tambahkan kicap pekat jika suka. Saya tambahkan 1 sudu besar. Tak suka, tak nak letak pun boleh tapi saya letak. Okay, kita masukkan bahan-bahan yang kita dah goreng tadi Kacau rata. Kemudian kita masukkan kita punya tahu kuning dengan suun. Kacaukan sehingga dia rata semua kena. Okey, penghabisan kali kita letakkan kita punya lada merah yang lada hijau tadi, dan saya letakkan beberapa batang cili lada merah, lada kering yang saya goreng dalam 4-5 batang. Kemudian saya hiriskan dia. Macam ni saya mayangkan dia. So kita masukkan. Kalau kita masukkan awal nanti lada kita terlalu masak. Dan saya letakkan juga saya punya asam keping penghabisan. Kalau nak buat yang berkuah, letakkan semasa santan kita masih banyak masa belum kering sangat tapi saya suka kering. Kita kacaukan dia. Okey, sambal kita pun dah siap. So macam inilah keadaan sambal kita yang dah siap Bagi perempuan yang sukakan video ni, bolehlah subscribe, like dan share. So tengok macam mana keadaan dia. Okay. Yang ni perasakan ikut selera perempuan. Jika dia suka manis, letakkan sedikit gula lagi. Masin dan masamnya begitulah So siaplah sudah kita punya sambal goreng. So kita tengok nanti macam mana kalau saya dah masak. Saya mengambil kesempatan mengucapkan selamat Hari Raya Maaf Zahir Batin buat semua. Terima kasih kerana telah menyokong saya. Maaf jika ada kesilapan ataupun terkasar bahasa tanpa saya sedari. Selamat Hari Raya Maaf Zahir Batin buat semua.